Dan perahkan dengan lemon. Okey. Bubuhkan dia. Nampak ni. Wow. So, kalau korang nak tahu macam mana Cik Ain buat nasi Arab Claypot ni, make sure tengok video ni daripada mula sampai habis, okey? Okey, hari ni Cik Ain nak buat nasi Arab Claypot. So Cik Ain ada base nasi Arabest kat sini sekali lagi sebab dia sangat senang. Alright. Okey, just buka je pack nasi Arabest ni. Dia ada beras dan juga dia ada minyak Arabest dan juga rempah Arabest ni, okey? Minyak dulu sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Bubuhkan dalam setengah sudu macam ni, okey? Bismillahirrahmanirrahim. Tumis sekejap. Bubuh air sikit. Okey, bila dia dah start macam pecah-pecah minyak macam ni, kita masukkan ayam. Okey, Cik Ain ada whole leg dekat sini. Kalau korang nak pakai ayam apa yang you guys nak, kita pulang Bismillah. Buka ayam dulu. Bagi kulit dia berkala sikit lah. Nampak dia dah masak sikit-sikit tu. As long as ada kala sikit je saya nak buat. Kita tutup. So biar dia masak dulu, okey? Alright, so Cik Ain nak buka tengok. Wah, ayam kita dah pok orang kata. Nampak ni dah pok dah pun. Wow. Okey, Cik Ain akan masukkan beras basmati yang kita dah rendam. Ni bajet-bajet lah kalau you guys borang makan banyak mana. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kita letak balik ayam kita tadi dekat atas. Tutup. Dan kita biarkan nasi kita masak. Okey, kita ada tomato. Dan Cik Ain ada timun Jepun kat sini. Kalau korang tak ada timun Jepun, pakai timun biasa pun boleh, okey? Cik Ain ada romaine salad. Kalau korang pakai lettuce apa-apa pun tak kisahlah yang you guys nak, okey? Okey, kita masuk dulu dalam bowl. Okey. Yang lemon ni kita letak sikit. Dan perahkan dengan lemon. Gitu. Alright, so kita tengok nasi kita. Wow, nasi kita dah masak. Dia dah kembang cantik. Tengok ni. Panjang je kan? Okay, jangan usik. Kita nak cantik-cantikkan dia. Kita ada taburkan cili hijau. Letak bawang merah sikit. Dan kita letak salad. Okay. Nasi Arab Claypot daripada Cik Ain. Alright, so kita nak gemburkan dia. Nampak ni. Wow. So, macam mana resepi tadi? Kalau nak dapatkan banyak lagi resepi, jangan lupa subscribe kita punya YouTube channel. Jangan lupa juga like, share dan komen. Okay, jumpa lagi. Bye!